Seminar Sarawak Ajak Negeri di Malaysia kena cara program Dwi Bahasa DLP bak pengawal ngajar subjek matematik engau sains dalam jaku Inggeris. Sapit Menteri Pelajar Universiti engau pemansang bakat Sarawak, Datuk Dr. Anwar Rafai, ngaku pemutusnya berguna enar ungkup pemujur negeri Sarawak Dudi Ari. Untuk memastikan anak-anak atau pelajar-pelajar di negeri Sarawak ini tidak ketinggalan, kita tidak mahu bersama dengan masyarakat kita di Semenanjung untuk mengajar matematik dan sains dalam bahasa Malaysia tetapi dalam bahasa Inggeris. Ria Biakob menyinya ramai program Hari Kerja dengan Pelajar serta Hari Terbuka Opis Pelajar Pelilih Simunjan Serimai Pesta Simunjan 2023 kena hari 6. Kabupaten Kongsi Negeri Adun Nangkanya megak nerang ke perintah menteri udah beri peluang dengan Yayasan Sarawak ungkup nombor ke-5 buah sekolah antarabangsa International School, ianya 2 buah di Kuching serta belak sebuah di Sibu, Bintulu, Enggau Miri. Sekolah ini tujuan penubuhannya ialah untuk memastikan anak-anak kita di luar bandar termasuk Semunjan ini tidak ketinggalan dalam pendekatan international syllabus ini. Ia madah baru perkara pelajar nang bisi mayuh penguji engau penekul kelebih lagi pasal penangguh sekolah repua. Ngenang perkaranya ia meri jamin enak dekat diau diri engau enak dekat ngetu seagi isu sekolah repua dan diputar engau meruan.